Okay, Assalamualaikum. Hari ini saya nak sambung untuk chapter 5, chapter seterusnya dalam Malaysian Industrial Relations, which is union recognition. So previously under chapter 4 kita dah belajar tentang process of registration of trade union. So kita dah tengok dah procedures macam mana satu-satu trade union tu dari segi macam mana nak didaftarkan, apa requirements dia yang diperlukan dalam proses registration tu, dan juga form-form yang kita dah belajar lah secara asasnya dalam chapter 4. So another one ni, dalam chapter 5 ni kita nak tengok in terms of union recognition yang bermaksud pengiktirafan. So bila kita cakap pasal pengiktirafan ni, ini melibatkan permohonan yang perlu dibuat oleh union kepada majikan ataupun employer di tempat kerja. Kalau proses registration hari itu adalah proses di mana union menghantar pendaftaran, maklumat pendaftaran ke pejabat registrar of trade union. So itu beza dia antara registration dengan recognition. So ada beberapa sebab lah kenapa kita kena tahu tentang recognition ni. Yang tu insyaAllah kita akan discuss in detail sekejap lagi. And for sure, first kali ni kita nak tengok dulu in terms of what is the definition of recognition. So based on the slide, based on the books, recognition is a formal acknowledgement by an employer that a particular trade union has the right to represent his employees. Recognition is an important concept in the Malaysian industrial relations system, and the era 1967 makes union recognition a necessary prerequisite to collective bargaining. So basically, recognition is a formal acknowledgement. Means that kita menghantar satu borang kepada majikan untuk dapatkan pengesahan, untuk dapatkan pengiktirafan, acknowledgement daripada majikan yang mengatakan kita punya trade union tadi ni, yang kita dah daftar ni tadi, ada hak untuk represent semua employee yang join trade union ni. Selagi kita tak buat proses recognition ni, so selagi itulah trade union tu tak boleh berfungsi. That's why lah kita kena submit form of recognition ni secepat mungkin selepas kita selesaikan proses registration of trade union. And of course kat sini juga you all kena tahu union recognition ni adalah necessary prerequisite to collective bargaining. So function utama kita buat trade union selalunya sebab kita nak discuss, nak minta dengan majikan. So selagi kita tak selesaikan proses registration dan juga recognition ni, so selagi itulah juga trade union tu tak boleh nak buat perbincangan ataupun nama lain dia adalah collective bargaining dengan majikan. So that is the reason why we need to obtain the recognition from the employer. Okay, next, what are the importance of recognition? The first one is it is to grant the trade union workers the rights of appearance for the purpose of collective bargaining with the employer. So same as what I have mentioned earlier, so as long as the trade union does not submit the recognition form, until then they will not be able to represent ataupun kita kata to invite the employer untuk buat collective bargaining. So that is why kita kena minta recognition dulu. Okay, number 2, the union can represent individual members who have a grievance or complaint. Nama lain ataupun statement lainnya, entitled to make representations on individual grievances. Means that bila satu-satu trade union dah menyelesaikan proses recognition, so secara automatiknya kita kata union ni tadi boleh represent, boleh mewakili setiap individu yang ada masalah, ada komplain, ada grievance, ada perasaan tak suka, terkilan, so apa-apa sahajalah yang berkait dengan tempat kerja tu kepada majikan. So kalau tak selesaikan dulu recognition, so semua proses ni union tak boleh buat. So tak dapatlah efeknya kepada
members yang dah join trade union tu. Okay, seterusnya the union can negotiate for better terms and conditions on behalf of all workers in the workplace. So once the union had obtained the recognition, for sure lah, they can negotiate for better terms and conditions. And basically negotiation ni akan dibuat untuk keseluruhan all workers in the workplace. Not necessarily just untuk employee yang join trade union sahaja. Selalunya bila kita union dah buat bargaining tadi, negotiation tadi, so semua orang akan dapat benefit dia. Okay. Number 4, if it is established, then the majority of workers are members of the union. And to get recognition is to start collective bargaining. If trade union is not recognised, it cannot represent its members. So samalah basically. Bila dapatkan recognition, so secara tak langsung boleh start lah untuk buat collective bargaining dan juga untuk represent all members and working in that organisation. Okay, next. Principles of union recognition. Basically, there are 2 principles. The first one is for the purpose to start collective bargaining. So mainly memang inilah sebenarnya prinsip utama kenapa kita buat recognition. Sebab kita nak memulakan proses buat collective bargaining ataupun CB. Okay, and only apply to private sector employees union, not employer. So previously kita dah belajar memang employer juga ada trade union. Tapi proses recognition ni tak perlu dibuat oleh union untuk employer. Hanya wajib untuk employees union sahaja. So yang tu of course lah. Itu pun you kena tahu. Okay, next purpose of recognition. So apa tujuan utama kita buat recognition ni sebenarnya? It is to inform the employer about the registration of trade union. So kita nak memaklumkan tentang kita dah buat registration trade union kita ni. So that's why kita perlukan minta recognition ataupun pengiktirafan daripada majikan. And another one to get recognition from the employer so that they can start collective bargaining. So samalah dengan yang saya dah explain tadi. Okay, this one pun sama. Basically dia lebih kurang je dengan importance of recognition tadi. So ni mungkin boleh jadi effect juga. So importance boleh jadi effects of recognition. So this one I will skip lah. Okay, kita akan tengok terus ke this one. Conditions for recognition. Apa syarat-syarat untuk satu-satu trade union tu dapatkan recognition daripada majikan? Okay, these conditions are to be met by employees union before it can be recognised by an employer. The first one, the union must be a registered union. Ini syarat utama lah. First ni mesti yang ni yang paling penting. Selagi trade union kita tak berdaftar, tak di-submit semua borang-borang yang kita belajar masa chapter 4 hari tu, so tak valid lah proses recognition yang kita buat. So syarat first mestilah union tu adalah registered union. Number 2, able to or competent to represent workers. So this one maksudnya union tu sendiri memang ada kemampuan, ada kepakaran untuk mewakili setiap employee yang ada dalam organisation tu. So kalau kata kita punya union tu bukan kita nampak lekeh je. Sebenarnya buat union ni setakat nak saja-saja, nak seronok-seronok duduk dalam kumpulan je, tak fikir sebenarnya untuk kebajikan apa semua. So mungkin union tu juga tak sepatutnya wujud lah. Dan kalau kita hantar recognition sekalipun, mungkin majikan tak nak bagi recognition tu. Okay, number 3 is appropriate union. Means that union tu sendiri memang union yang munasabah. So maksudnya dari segi objektif, dari segi nama, dari segi composition, orang-orang yang pegang jawatan dalam union tu. So semua tu kita nampak memang appropriate, memang munasabah. So barulah kita dah boleh minta recognition daripada majikan. Okay, then number 4, sufficient members must be sufficiently representative of the employees concerned. So syarat untuk recognition, dia mestilah ada 50% of the members. So maksudnya kat sini kalau dalam contohnya
dalam organisation tu ada 100 employees, so 50% plus 1. So maksudnya 51 orang mesti dah jadi members of trade union. Join dah masa tu dan barulah kita boleh minta recognition. Tak cukup 51 orang dan kita kena cari bagi cukup, barulah kita boleh submit proses untuk recognition ni. Itu syaratnya. Okay, next kita ada 5.4 ni, kita ada 2 types of recognition. Okay, recognition ada 2 jenis. The first one dia panggil limited recognition. This one maksudnya the union has the right to represent individual grievances and to negotiate on behalf of its members only. So disebabkan dia limited sahaja. Recognition yang majikan bagi tu limited untuk company tu sahaja, untuk members dalam union tu sahaja. So itu limited recognition. Untuk general recognition pula, the employer accepts the union as having the right to represent individual grievances of its members on behalf of all workers in the company regardless of membership of the union. So kalau general recognition ni pula, walaupun contohnya kita tak join pun trade union tu, tapi kita ada masalah dengan majikan. So kita nak minta union yang jadi wakil untuk kita. So kalau company bagi general recognition kepada union untuk represent semua workers, dan union tu boleh represent. Tapi kalau company hanya bagi limited recognition, maksudnya orang yang jadi member trade union sahaja yang boleh menyuarakan masalah dia, meminta tolong daripada union untuk jadi wakil. Itu beza dia, limited dengan general recognition. Okay, next kita tengok yang paling pentingnya adalah proses ni lah, recognition process ataupun procedures. So dia ada 2 stages kalau tak silap saya. First stage ni, a registered union may request an employer to grant recognition by sending notice of such claim. The registered trade union has to fill out a claim for recognition form and give it to the employer together with a copy of the union's constitution. So kat mana nak dapatkan form ni? Form ni dia ada di Department of Industrial Relation ataupun Department of Trade Union. So you boleh dapatkan form, isi semua maklumat-maklumat yang ada dalam form tu dan hantarlah borang tu kepada majikan. Itu maksudnya sending notice of such claim. Dan bersama-sama dengan borang tu kena hantar juga satu salinan Perlembagaan Kesatuan Sekerja, Union's Constitution. Okay, another one, a copy of the form will also be forwarded to the DG of IR. So kita kena buat 2 salinan lah maksudnya borang ni. So satu hantar dekat majikan, dan satu lagi kena hantar juga dekat Director General ni. So supaya dia tahu, okay, union ni dah start buat proses recognition. Kalau ada apa-apa masalah wujud semasa proses recognition tu, so senanglah untuk DGIR ni untuk check balik. Okay, next untuk second stage pula. After receiving such a claim, employer must reply within 21 days. So proses dia bermulalah bila employee tadi, union tadi dah submit borang. So majikan ada masa selama 21 hari untuk reply balik kepada borang yang union hantar tadi. So untuk employer ni dia ada 3 possible response. The first one tu, either the employer accept. Accept tu maksudnya tak ada masalah lah. Dia dapat borang tu, dia kata, okay, saya terima. Okay, bolehlah you all nak start buat collective bargaining. So kalau majikan dah kata macam tu, dia dah sign borang tu, bagi cop apa bagai semua tu, so settle lah masalah union tu. Bolehlah proceed untuk buat aktiviti seterusnya. Okay, kadang-kadang ada juga employer ni dia reject ataupun dia refuse ataupun dia ignore. Dia malas, dia tak nak ada trade union dekat tempat kerja dia, dekat company dia. So dia reject application tu. Ataupun dia buat tak tahu, dia refuse.
refuse maksudnya dia enggan. So sama jugalah, lebih kurang macam reject lah juga kan. Tapi dia enggan. Enggan kat sini mungkin enggan nak bagi signature tadilah, nak sign borang tu kata setuju. Ataupun satu lagi mungkin dia ignore. Dia dapat dah borang, dia baca. Tapi dia buat tak tahu. Sampailah habis tempoh 21 hari. Okey. Itu yang kedua. Respons yang ketiga boleh jadi juga request. Employer ni request the DG of trade union to check whether the workers are members of the union concerned. Dia agak ragu-ragu, majikan ni dia agak ragu-ragu, betul ke ni union ni mewakili pekerja-pekerja dia. Tengok nama macam ada yang mungkin pelik ke kan. So, majikan ni dia ambil tindakan, dia pergi dekat DG of Trade Union, dia minta untuk check balik. So, boleh juga sebenarnya macam tu. So, DG of Trade Union akan check lah sama ada betul ataupun tak nama-nama employee yang dalam list trade union tadi ni adalah pekerja di company dia. So, itu mungkin antara possible reason yang berlaku dalam second stage bila majikan dah dapat borang. Okay, so kita tengok satu-satu. The first one ni, if accept. Apa jadi bila majikan accept? Okay, so if the employer accept the recognition, the process proceeds to collective bargaining. So, tak ada masalah lah maksudnya. Ialah majikan dah setuju kan. So, bila dah setuju, so kita bolehlah teruskan ke proses nak buat collective bargaining, nak buat negotiation tadi. Okay, if reject or refuse or ignore, okay, what will happen? Yang ni dia panjanglah sikit cerita dia. Okay, if employer refuse to give recognition or fails to reply, refuse, reject, fails to reply, ignore lah tu. Union can report in writing to DG of Industrial Relations. So, union tadi kena buat makluman, kena buat report secara bertulis kepada DGIR. So, that's why tadi borang recognition ni kita kena hantar dekat DGIR. Sebab kita nak make sure DGIR alert sebenarnya union tengah minta recognition daripada majikan. So, kalau majikan reject, so at least DGIR tahu proses tu dah sampai mana. Okay. Next, the DGIR has the authority to carry out a membership check and make recommendation to the employer. So, bila dah dapat report in writing tadi, so DGIR selalunya dia akan buat membership check. Dia akan check balik betul ke tidak senarai nama dalam members tu adalah employee yang memang bekerja di company tu dan memang diorang nak buat trade union dekat tempat kerja tu. Dan kalau semua details tu okey, so DGIR akan buat recommendation kepada employer supaya accept lah recognition trade union ni. Okay, another one. DGIR will ask the employer to look back into the matter to recognise. If accept, then they will start with CB. Or if reject, it will proceed with trade dispute. So, bila berlakunya masalah employer reject, refuse ataupun ignore ni, kalau kes tu dah dibuat report secara writing oleh union kepada DGIR, automatically kes tu akan masuk ke trade dispute. Trade dispute adalah pertikaian industri, pertikaian antara employer dengan trade union yang minta recognition tadi. Okay, so bila dah masuk ke stage yang ni, inilah yang selalunya agak susah. Tapi still sebenarnya, tugas orang yang nak selesaikan kes ni adalah DGIR tu. So, apa yang dia akan buat? DGIR will investigate and take all steps necessary to settle off the dispute between the union and the employer. So, apa sahaja kebarangkalian, apa sahaja benda yang DGIR fikir perlu dibuat supaya kes ni boleh selesai, so dia akan buat. Itu function dia, itu tugas utama dia kalau dia dah dapat report berkenaan employer reject trade union recognition ni. Okay, kalau tak berjaya juga, so apa yang DGIR akan buat? Okay, if employer still refuse, DGIR will report to Minister of HR.
So mungkin habislah peranan DJIR. Kalau majikan still lagi berkeras, so DJIR akan submit satu report kepada Menteri Sumber Manusia, yang mana yang ini proses ni ada dalam Section 9 of Industrial Relations Act. Dan apa fungsinya dia submit report ni? To decide whether or not the union should be recognised. So bila dah hantar report tu maksudnya so akan berlakulah proses kita kata pengiktirafan secara paksa oleh Minister of HR kepada majikan. Kalau dia dah decide, memang tak ada masalah pun sebenarnya untuk union tu diberi recognition oleh majikan. Okay, next, decision made by Minister of HR is final and cannot be questioned in any court. So, bila minister tadi dah dapat report, dia dah buat check balik dah, dia tahu memang detailnya, tak ada masalah apa pun dengan trade union tu. So, dia akan grant recognition dan keputusan dia tu memang tak boleh dicabar di mana-mana court. So, majikan kena terima je lah apa sahaja keputusan yang dah keluar daripada Minister of HR. Okey, selalunya Minister of HR ni dia akan tengok kalau if more than 50% of the eligible employees in the organisation join the union, then the minister will normally order recognition. So macam saya bagi contoh tadi lah kan, dia 50% plus 1. So kalau dah cukup 51 orang, kenapa pula majikan tak nak bagi kan? So bila minister ni dia check dan dia kata okey cukup je 51 orang, memang tak ada masalah apa pun, union ni memang sesuai, so dia akan bagi recognition terus. Boleh faham lah rasanya statement ni. Okay, next. If after intervention by the minister, but the claim for recognition still rejected. Ada juga sesetengah majikan yang still, kita kata dia masih lagi berdegil, dia still reject juga walaupun minister dah buat keputusan dah pun tadi, tapi dia still tak nak juga bagi recognition tu. Okay, the union must wait for 6 months before another claim can be submitted. So, proses recognition ni boleh dibuat balik oleh union, tapi dengan syarat selepas 6 bulan. Daripada tarikh dia kena reject oleh majikan selepas dah disuruh oleh Minister of HR. Okay, no point in submitting the claim after 6 months if the union fails to get more members to join trade union. So, satu disadvantagesnya kalau kita tunggu 6 bulan ni, so for sure lah mungkin ada members yang dah rasa macam tak nak lah join trade union ni. Dah frust dah. Penat dah buat macam-macam tapi still tak dapat recognition daripada majikan. So, bila jadi macam tu, orang pun bakal tarik diri. Tak nak dah jadi members. So, tak ada point dah lah members nak submit balik claim selepas 6 bulan. Kalau dari segi membership tak cukup 50 plus 1 tadi. So that's why waktu proses recognition ni, kita kena jaga betul-betul lah. Kalau you jadi trade union members ataupun trade union leaders, for sure you kena jaga betul-betul lah members you waktu macam ni. Takut nanti dah hilang, so you dah tak boleh submit dah proses recognition. Okay, tadi kita ada cakap tentang membership check. So, DG of Trade Union tadi, dia akan buat membership check, nak tengok sama ada betul ke tidak jumlah employee yang dihantar tu memang pekerja di company tu ataupun tak. So, macam mana sebenarnya cara membership check ni dibuat? So, dia ada dua ni lah. Number one is through verification. Check lah semua maklumat-maklumat. Check mungkin daripada mana-mana database, mungkin daripada SOXO ke, EPF ke. So, daripada situ kita tahu employee tu memang betul pekerja di company tu. Itu verification. And another one, kita check in terms of secret ballot. Kita buat undi rahsia. Nak tahu betul ke tidak sebenarnya employee yang join trade union tu memang nak join trade union tu. Ataupun sebenarnya dia kena paksa oleh kawan-kawan dia. So, that one tu kita akan buat melalui secret ballot nama dia. So, employee ni tadi kena mengundi lah sama ada betul ke tidak ataupun dia setuju ke tidak nak join trade union tu. So, itu cara untuk kita buat membership check. Okay.
Seterusnya, this one juga adalah benda-benda yang important untuk you all kena tahu bila kita cakap dalam proses, kita berada dalam proses recognition ni. Okay, legal restraints or prohibited acts pending recognition. So, apa perlakuan-perlakuan ataupun benda-benda yang kita tak boleh buat dari segi undang-undang waktu proses recognition yang pending, yang tertangguh. So, tertangguh tu disebabkan employer reject tadilah. So, waktu rejection tu berlaku, so apa perkara-perkara yang kita tak boleh buat? So, apa perkaranya? This one. Illegal for employer to declare a lockout. Kalau you sebagai majikan, waktu recognition tengah pending ni, you tak boleh buat lockout dekat company. Lockout ni adalah proses tutup pintu. You tak benarkan employee datang bekerja macam biasa. You tutup company you. Employee ni tengah nganga lah duduk kat luar tu, kena kunci daripada dalam, kena kunci dekat luar, tak boleh masuk kerja. So waktu tu kalau employer buat, itu jadi illegal. Salah dari segi undang-undang. Okay, another one, illegal for workers to declare pickets or strike. Untuk employee pula, employee tak boleh buat piket. Piket tu piket macam mogok tapi yang ni lebih peaceful. Ataupun strike. Strike tu adalah mogok. So, kedua-dua ni employee tak boleh buat kalau tengah pending recognition. Okay, yang ketiga pula, employer cannot terminate the service of the workers. So, waktu ni memang langsung tak dibenarkan. Kalau majikan buat juga, so employee boleh ambil tindakan claim unfair dismissal. Sebab memang tak ada, mungkin employee tak buat salah apa pun. Just cuma minta recognition saja. Tiba-tiba kena pecat. So, of course, waktu tu means that employee boleh ambil tindakan. Sebab berlakunya unfair dismissal, kena pecat disebabkan joint trade union. So, salah benda tu. Okay, kat bawah ni adalah penalty lah. Kalau didapati bersalah, buat juga benda-benda yang kita bincang kat atas ni tadi. So, this one you all boleh baca sendirilah. Okay, another one. Okay, settle process recognition. And proses seterusnya ni adalah dia panggil de-recognition ataupun dissolve ataupun dissolution of the trade union. So, sometimes ada juga kita dah settle dah semua recognition apa semua. Lepas tu dah 2-3 tahun lepas tu trade union dah function, tengok-tengok macam dah tak berapa nak efektif sangat pun trade union tu. So, mungkin leader tu pun dah rasa macam better kita dissolve je lah. So, dissolve tu maksudnya nak membubarkan balik trade union yang kita dah buat tadi. So, boleh ke tidak kita nak membubarkan trade union kita? So, tak ada masalah, boleh dibubarkan. So, macam mana kita nak buat proses de-recognition ataupun dissolution ni? Okay, first thing kita kena tahulah apa syarat-syarat dia. Statutory de-recognition of trade union can only take place 3 or more years after recognition was originally granted. So, maksudnya kat sini, proses dissolution ni hanya boleh dibuat selepas 3 tahun. Selagi tak cukup 3 tahun trade union tu, selagi itulah kita tak boleh lagi dissolve dia. So, kena tunggu sampai lepas daripada 3 tahun. Okay. So, apa syarat-syarat dia? Poin nombor 2 ni saya tak nak baca lah. Okay, kita tengok yang seterusnya ni. There are 3 main grounds for de-recognition. So, apa syarat-syarat ni untuk kita buat de-recognition? First, the employer no longer employs 21 or more workers. Jumlah employee yang ada dalam company tu tak cukup pun. Ada 21 orang je. Cukup-cukup ada 21 orang ataupun 20 orang je. So, bila macam tu, for sure lah, union tu pun sendiri kita kena bubarkan. Tak boleh dah beroperasi dekat company tu. Okay, number 2, the union no longer has enough support from workers in the bargaining unit, the group of workers the union represents. So, ada sesetengah member dah withdraw, tarik diri daripada jadi members of union.
So jumlah members tu dah semakin berkurang. So itu juga boleh menyebabkan kita kenalah bubarkan trade union tu. Number 3, union membership in the bargaining unit falls below 50%. Samalah, maksudnya nombor 2 dengan nombor 3 ni benda yang sama. So kalaulah jumlah pekerja tu tak sampai, membership tu tak sampai 50% daripada keseluruhan jumlah employee yang ada dalam company tu, so kebarangkalian untuk kita dissolve trade union tu akan jadi lebih tinggi. So kena dissolve disebabkan tak cukup membership. Okay, so apa proceedures untuk kita buat dissolution ni? So first kali kita kena must fill up a form to dissolve the trade union. Dia ada borang juga. Union kena isi. Borang ni hantar dekat siapa? Kena hantar dekat DGTU. Tapi apa lagi syarat lain? The form to dissolve must be signed by 7 members. Sama je macam registration, kita perlukan tanda tangan 7 orang. So untuk dissolve pun kita perlukan persetujuan daripada 7 orang juga members of trade union. Okay, seterusnya signed by the secretary of the trade union. Orang yang isi borang tu selalunya secretary lah. So secretary tu sendiri pun kena sign, mengesahkan kata memang kita nak buat pembubaran trade union ni. Okay, must be sent to DGTU within 14 days of the dissolution. So kita ada masa tempoh 14 hari untuk kita submit borang dissolution ni kepada Director General of Trade Union. Yes. Okay, DGTU must ensure that the dissolution accord with the rules of trade union. So bila kita dah submit borang tu, DGTU akan check lah sama ada proses dissolution yang kita buat ni adalah mengikut kita punya perlembagaan trade union yang kita dah buat masa awal-awal dulu. Okay. Then the effective date of dissolution shall be the date of registration of dissolution by the DGTU. So bila kita hantar je borang, hari tu DGTU kata okay sah benda ni. So automatically itulah effective date untuk dissolution tu. So maksudnya hari tu habislah trade union tu, tak boleh buat apa dah. Itu maksud statement yang last tu. Okay, saya rasa untuk chapter 5 ni itu sahaja. Yang lain-lain ni hanyalah extra note, you all boleh baca sendiri. So extra note ni adalah datang daripada soalan-soalan final lah sebenarnya. So you all boleh tengok, boleh baca sendirilah apa lagi benda-benda lain yang ada dalam chapter 5 ni. Okay. Yes. So untuk chapter 5 itu sahaja. Sekian, terima kasih.